Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pada pagi ini saya berada di sebuah dewan kuliah di negeri Johor. Iaitu tajuk pertama yang saya terangkan ialah berkenaan dengan tajuk transformation, iaitu transformation dikenali sebagai PT3, iaitu transformation mengandungi empat bahagian, iaitu PT3 yang saya panggil PT3, P pantulan, P putaran, P pembesaran dan T adalah transformasi, bermaksud ada 3 P, 1 T. Video-video sebelum ini telah menerangkan tentang tajuk pantulan. Pada pagi yang berbahagia ini, saya nak menerangkan tentang bagaimana tajuk putaran menggunakan kaedah yang saya panggil adalah Object Rotation Image, ORI. ORI menggunakan kaedah ORI, original ORI. Okey. Pantulan yang saya nak buat adalah pantulan ikut jam 90 darjah clockwise, 90 darjah pada pusat 00. 00. Dan kaedah yang saya nak gunakan adalah kaedah I and you. I and you. I and you. I and you. Bermaksud I, that's me, the ikut jam. Bila ikut jam, Y ubah. Boleh kelas? Boleh kelas? Very good. Eh, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar, lihat suara pelajar-pelajar saya. Okay. Apabila saya telah menyediakan tapak pelan ORI ini, mereka akan bertanya bagaimana dia boleh menyelesaikan masalah ini. Okey. Bermaksud di sini, setiap satu perubahan pada tajuk transformation ini, empat bahagian ini, mesti ada satu titik pada setiap soalan. Saya ambil titik 3, 6. Titik 3, 6. Jadi titik 3, 6 ini saya nak putarkan kepada kaedah 90 darjah. Saya ambil lagi pada 3, -6. Saya buat lagi titik -3, -3, -6. Dan akhir sekali lah -3, 6. Titik-titik yang sama, hampir sama atau lebih kurang. Bagaimana dia berfungsi? Untuk ini, bagaimana dia berfungsi? Seperti saya kata tadi, putaran kita buat 90 darjah ikut jam. Putaran 90 darjah ikut jam pada pusat O. Bermaksud kalau pada graf kita, inilah pusat O kita, origin. Inilah origin. Kalau titik 36 itu adalah berada di kawasan tata. Kawasan tata, iaitu kawasan tambah-tambah, kawasan positif-positif. Tata tambah-tambah, 36 tata tambah-tambah akan berpindah ke, kalau dia ikut jam, titik ini kalau ikut jam, dia akan bergerak ke kawasan tatu, KL gangster, tatu tambah tolak, tatu tambah tolak. Bermaksud 36 ini kalau dia rotate, dia akan jadi terbalik menjadi 63. Rotate, terbalik, pusing. Pusing menjadi 36 menjadi 63. Dia rotate. Sebab dia ikut jam, tak kisah. Dia lawan jam atau ikut jam, dia tetap rotate. Dia tetap pusing. Rotate, tak kisah. Lawan jam pun rotate, ikut jam pun rotate. Jadi di sini 36 bila dia ikut jam, dia akan rotate. 36 menjadi 63. Apabila terbalikkan, maka masuklah I and you. I and you. I ikut you, Y, you. Y ubah. Kalau ikut jam, Y ubah. Selepas diperbalikkan nombor itu, dia kata I, you. Ikut jam, Y ubah. Siapa Y kat sini? Ubah. Maka itulah jawapan. Maka dengan itu, kami mencuba lagi kepada koordinat yang seterusnya. 3, -6. 3, -6 duduk di sini, iaitu yang dipanggil tota. Tota atau cota. Tota. Negatif F. Negatif F. Positif. Oh, sorry. Dia dekat bawah sini. Proses. Dia ada di bawah sini.
sebenarnya dia di bawah sini. Kalau kita lihat gambar rajah itu, dia berada di bawah sini. Sorry, 3-6. 3-6, dia ada di sini. Kalau kita ikut jam, dia akan ada di sini. Maka terbalikkan nombor itu. 6-3. Terbalikkan nombor itu menjadi -6-3. Terbalikkan nombor itu. Ayu. Lepas terbalikkan, ikut jam Y yang ubah. Siapa Y di sini? Apa tanda asal 3 kelas? Akan ubah menjadi? Bagi 7 kelas, -3, -6. Titik itu dia, -3, -6. Dia ada di sini. Ikut jam, dia akan naik ke atas 90 darjah. Terbalikkan nombor itu menjadi -6, -3. Ayu, ikut jam, apa yang ubah? Siapa Y kat sini? Maka 3, -3 akan berubah menjadi? Maka itulah jawapan. Ini adalah bagi kaedah rotation 90 darjah mengikut jam. Apa-apa saja melalui pusat koordinat 0-0. Langkah pertama, terbalikkan nombor tersebut. Terbalikkan. Pada dasarnya, ikut jam atau lawan jam, semua sama. Cuma bezanya, IU. Kalau ikut jam, IU. Ikut jam, Y ubah. Dan kita akan sambung nanti apabila dia lawan jam, dia tidak menggunakan IU, tetapi dia akan menggunakan laku. Sekian, terima kasih.